Okey, hari ni kita trip ke Bukit JKR. Jadi santai sambil-sambil nak hujan tu, kita setting dulu, kita nak panaskan enjin. Tengok macam mana. Ada abang ni sampai buka set. Aha. Kita tengah tunggu penganjur tak sampai. Penganjur mana penganjur? Haha, penganjur mana penganjur Apa? Kali tu lain sikit. Ya, jalan. Ni paling puncak boleh nampak. Ada lagi. Ada lagi atas. Kita ke puncak. Bukit Kepong. Antara motor-motor yang telah mendaki Dekat ridungan. Bukit JKR. Sebelah sana. Sana ridung sana lah. Sana lah. Sudah kilang. Apel god. Kilang sampai sini. Sudah mungkin. Ini Kepong. Suasana ya, suasana. Wan ambil gambar kau. Atas bukit ni kita.
Nampakkan ni motor dengan baju Dah. 3. Nampak sana? Dah. Kau nak dari mana? Nampak sana. Ada Atas pokok, lah. ada pokok pelepah. Tu situ. Ha. Yap. Boleh. Nampak juga? Okey, tak nampak. Ada nampak pokok ni tak lawa betul lah ni. Ha? 1, 2, 3. Yep. 1, 2, 3. Mantap. Mana duduk kat gue? Nak lapung. Lapung rumah. Di atas bukit, feel nampak semua sekali. Siapa nak hiking kat sini pun boleh. Ni lah bul. Tak ada masalah. Ambil dah. Ya. Selamat tu yang sebelum apa ni. Jawis. Oh, Jawis, KTM. Boleh naik. KTM lepas. Turun. Motor dia rendah. Woi, turun. Baru men.
Jalan, masuk video, masuk video. Baik-baik. Ada. Aku nak try naik bukit dinding ah. Budak ni memang suka main sliding lah. Bukit dinding, Man. Dinding. Panjangnya mau. Jangan tawa. Tak boleh bawa balik. Kamu dari sini lah. Show. Sini, dia sini. Aku mati ikut. Hah? Itu lah. Ni kalau kagak boleh naik, shock ah. Ah, ni laju ambil laju. Ah. Bang, kita pasal kawan. Hah? Kita pasal kan. Baru. Aku enggak ya. Ah. Boleh.
Betul-betul mak memanjat tu. Ni boleh ni kalau daripada bawah laju ngap. Video senadai duduk kat bawah. Tolong ambil gambar dulu. Tolong dulu. Di video tersadai ni. Oh, dah habis, dah habis. Oh! Dah habis, dah habis. Tak ada. Dah habis. Putar balik. Ni boleh naik ni. Ini kau boleh kan? Boleh? Pak, kena tolong pak. Boleh, dia kena pusing. Tu tolong satu. Tolong satu tu pak. Boleh ni kalau ni. Shock ni.